tanda set. Tahu tandas kot. Mungkin. Mana? Tandas. Tandas. Oh, ada ni ke geng join kot. Tu. Ada geng join. Ada geng join. Kau juga habis. Pelannya. Main gear je, drop drop gear. Supaya dia ada ni apa? Engine braking. Macam apa tu RS ke tu? Kita tunggu di mana? Sempurna tak tu di mana kita berhenti ni? Hmm? Oh, terus tampi-tampi. Kenapa lagi? Ada apa? Kenapa? Panasnya lepak sini, bagus terus. Tempat yang parking senang. Tapi-tapi tu kita boleh makan ni nanti sedang lapar lah. Kita pergi ke atas. Korang berdebat perahu lah? Perahu kan? Alright, on.
Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun.